Hai, selamat datang kembali ke YouTube channel Mr. Letop, kisah tentang dunia hiburan dan artis di Malaysia. Dalam video episod yang ke-84 kali ini, Mr. akan senaraikan antara artis Malaysia yang pernah terpalit kes diistiharkan muflis dalam pelbagai faktor. Ada yang masih lagi menanggung status tersebut dan ada yang berjaya keluar dari bebanan masalah ini. Nak tahu siapa? Ayo, jom kita semak! Siapa sangka, di sebalik kejayaan seorang pelakon yang juga usahawan, Fizo Omar berkata dia juga pernah didatangi musibah dan ujian yang hebat. Tambah Fizo, dia pernah menjadi mangsa rakan kongsinya sendiri sehingga menyebabkan dia jatuh muflis kerana ditipu dalam perniagaan. Dia dalam pada itu turut mendedahkan bahawa dirinya dikhianati seorang teman ketika mula berniaga suatu ketika dahulu. Menurut Fizo, dia telah dikehendaki untuk membayar kepada bank sebanyak 8 juta ringgit sebelum diisytiharkan muflis. Disebabkan itu, Fizo pada ketika itu berasa trauma dan lebih suka menyendiri malah ibu dan adik beradiknya yang lain turut terkesan akibat kejadian itu. Meskipun dilanda pelbagai ujian, kini Fizo bangkit dan bergerak ke hadapan untuk melupakan kisah hitam itu. Melalui cabaran hidup yang pernah dihadapinya itu, ia kini lebih mengerti akan hikmah di sebalik ujian dan dapat belajar tentang cara untuk menghadapi masalah dengan lebih positif dalam mencari jalan penyelesaian yang terbaik. Selebriti popular Rosita Che Wan atau Cheta di file bankrupt selepas gagal membayar semula pinjaman mara bernilai hampir 1 juta ringgit sekitar tahun 2024 yang lalu Pinjaman mada berjumlah RM960,000 itu dibuat oleh syarikat milik pelakon berkenaan. RCW Worldwide sendirian berhad yang mana Rosita dan anaknya, Amar Effendi sebagai penjamin dan gagal membayar pinjaman itu sejak tahun 2017. Langkah itu adalah prosedur susulan yang dilakukan terhadap selebriti itu selepas dia gagal melunaskan hutangnya dalam tempoh tujuh tahun walaupun pelbagai usaha diambil mara bagi mendapatkan semula wang berkenaan sehingga membawa kes itu ke mahkamah. Difahamkan, pada Julai tahun 2023, Mara sudah memfailkan notis kebengkrapan kepada Rosita dan anaknya itu tetapi disebabkan wujud isu teknikal. Ia ditarik balik pada selepas itu sebelum diteruskan dengan tindakan rit penyitaan dan penjualan WSS harta pelakon terbabit. Sebelum itu juga, muncul mengenai penyebaran notis istihal Mufis yang didakwa dikeluarkan Mahkamah Tinggi Malaya, Shah Alam pada awal tahun 2024 empat selepas dikatakan tidak membayar cukai kepada LHDN cita turut menafikan perkara berkenaan dan tidak tahu menahu tentang notis tersebut. Beliau juga tidak pernah lari dari membayar cukai setiap bulan. Pelakon Ikram Dizli telah diisytiharkan muflis oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN pada tahun 2019 selepas gagal membayar cukai pendapatan berjumlah RM77,000 perkara itu didedahkan sendiri oleh Ikram di laman sosial Instagram miliknya sendiri. Beliau mengakui, apa yang berlaku itu adalah atas silapnya sendiri. Tetapi jujur beliau memberitahu yang selama ini dia memang tidak tahu prosedur pembayaran itu dan hanya tahu kumpul basic saja, katanya. Notis pemberitahuan mengenai bayaran cukai pendapatan itu diterima sejak 3 tahun sebelumnya yang pada asalnya berjumlah hampir RM200,000. Jumlah itu dikira sepanjang 10 tahun pembabitannya dalam bidang lakonan. Selepas mendapat notis, beliau terus disenarai hitamkan. Ketika itu juga, beliau ada melantik ejen untuk berurusan dengan pihak LHDN dan dapatlah kurangkan hingga RM67,000. Namun, beliau diperintahkan ke Mahkamah Majistret Ipoh tahun sebelumnya dan diarahkan membayar jumlah itu dalam tempoh 3 bulan. Beliau juga turut hadir di pejabat LHDN Jalan Duta bagi berbincang tentang hal tersebut, namun hasilnya tetap negatif. Pelakon wanita Aida Aris menjawab tuduhan di mana beliau didakwa sudah jadi pelakon muflis dan berhutang lebih rm ringgit seperti yang dinyatakan oleh seorang wanita dipercayai bekas adik iparnya iaitu Zila. Beliau juga sempat memberi peringatan kepada Aida Aris untuk segera melunaskan hutangnya yang sudah tertunggak selama 4 tahun. Menerusi hantaran yang dibuat oleh Aida di Insta Story, dia menyatakan yang tidak henti menerima direct message atau DM daripada orang ramai yang membuatkannya tersenyum. Tidak wariat melunaskan hutang tersebut, Aida Aris mengambil pendekatan berdiam diri daripada memberikan maklum balas terhadap dakwaan bekas adik iparnya. Tindakan sedemikian diambil bukan disebabkan takut, sebaliknya mengikut nasihat ibu agar bersabar apabila menghadapi dugaan. Menerusi hantaran lain, Aida menzahirkan terima kasih terhadap mereka yang memberikan sokongan ketika dia berdepan dugaan tersebut. Penyanyi popular Awira pernah terpalit dalam isu mufis sekitar tahun 2013 yang lepas ketika di awal usianya yang ke-22 tahun. Namanya terpampang di dalam akhbar dan mendedahkan dirinya telah mufis. Awira memberitahu yang perkara itu adalah berkaitan dengan hutang lama. Walaupun ia berkaitan hutang lama, kesannya sampai bila-bila. Kejadian itu memberi pengajaran yang besar buat dirinya di mana beliau tidak akan terpedaya dengan tawaran manis yang melibatkan pinjaman bank lagi pada masa akan datang. Beliau turut menasihati orang ramai terutamanya golongan muda agar jangan mudah terpedaya dengan pelbagai skim pinjaman bank tanpa usul periksa. Lebih-lebih lagi apabila kita tidak memiliki kewangan yang stabil atau rasa tidak yakin untuk membayar semula. Tambah beliau, memang ia sangat peribadi, Apabila ia heboh di kalangan masyarakat, dia memang rasa segan namun terpaksa tebalkan muka dan tambahkan hati. Apa yang mampu dilakukannya ialah berfikiran positif dan pandang ke hadapan serta terus mencari jalan keluar. Barangan rumah dan empat kenderaan mewah milik usahawan selebriti Dato' Sri Hasmi Zah atau lebih dikenali sebagai Dato' Fida. Di selepas gagal melunaskan tunggakan bayaran ubah suai bangunan kilangnya. Menurut akhbar berbahasa Inggeris, Fida dilaporkan gagal menjelaskan bayaran baki tunggakan kilangnya di Shah Alam, Selangor yang dijadikan sebuah studio pada tahun 2018 berjumlah sejuta enam puluh ribu dua ratus lapan puluh lima ringgit. Berikutan itu, Perintah penyitaan dikeluarkan oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 25 November 2024. Pihak mahkamah bersama peguam, Samir Zainal dan kontraktor Muhammad Taufik Kamarul melaksanakan perintah itu di kediaman FIDA di persiaran Bukit Meru kira-kira 9 pagi. Semua barang di dalam rumah kecuali bilik FIDA yang berkunci sudah disita selepas hampir empat jam. Beliau diberi masa dua minggu untuk menjelaskan hutang itu. Jika tidak barang-barang di -barang terbabit akan dilelong, katanya. Dalam pada itu, Dato' Fida juga sudah melantik peguam bagi menyelesaikan perkara ini. Kegagalan melunaskan tunggakan cukai pendapatan berjumlah rm ringgit menyebabkan Syahizi Sam dikenakan notis mufriz oleh Mahkamah Tinggi Shah Alam selama pada 26 Mei 2017. Menurut laporan akhbar, sumber memberitahu Syahizi atau Sam gagal menjelaskan tunggakan tersebut walaupun beberapa notis diberikan lembaga hasil dalam negeri LHDN. Tambah sumber, pegawai LHDN Wangsa Maju turut mengeluarkan beberapa surat tuntutan cukai termasuk arahan untuk hadir ke mahkamah kepada Sam, namun tiada maklum balas daripada aktor tersebut. Sementara itu, Sam mendakwa tidak tahu menahu tentang dirinya di istihar muflis sehingga keratan akbar notis kebengkapan tersebut tular. Bagaimanapun Sam telah menyerahkan perkara ini kepada ejennya untuk diselesaikan bagi mengelakkan sebarang kekeliruan. Ibarat jatuh di timpa tangga, satu persatu lukaan mendatangi hidup gitaris tersohor, Man sejak beberapa tahun lalu, Sebelum ini, Man Kidau dilaporkan menanggung kerugian berjumlah RM400,000 berikutan penangguhan penanjuran konsert mega Ultimate Experience Project Gerakan Ilmu Laksana Adindamu GILA. Man Kidau atau nama sebenar, Abdul Rahman Mahmud berkata, Beliau diistiharkan muflis gara-gara kegagalan menunaskan pembiayaan sebuah kereta jenama mewah beberapa tahun lalu. Bagaimanapun, Mankidau enggan memperincikan isu pinjaman kenderaan mewah itu bagi mengelak masalah tidak diingini pada kemudian hari. Beliau juga sudah berbincang mengenai bayaran. Setiap bulan ada jumlah yang perlu dibayar. Paling tidak pun, beliau perlu bayar 50% untuk membersihkan namanya. Akibat terlalu percayakan pada kawan sendiri. Penyanyi Amy Sej pernah berdepan dengan Muflis selepas diperdaya dan dianyai rakan baiknya sendiri sekitar tahun 2013. Walaupun pada mulanya dia sukar menerima kenyataan bahawa dirinya telah Muflis akibat dikhianati rakan sendiri, namun Amy menyedari ia adalah satu dugaan buatnya. Amy sebelum ini dipercayai gagal untuk menyelesaikan sejumlah hutang yang dipinjamnya bagi menjayakan konsert jelajah di Awan Biru sekitar tahun 2009 dulu. Perkara itu akhirnya dibawa ke mahkamah dan keputusan yang dikeluarkan telah menyebabkan Amy mengalami muflis. Selain bersabar dengan dugaan yang menimpa, Amy turut yakin ada hikmah di sebalik ujian tersebut. Amy juga sudah memaafkan individu berkenaan dan berharap insan itu dapat memperbetulkan keadaan. Jadi, setiap masalah atau musibah yang menimpa itu, pasti ada hikmah dan jalan penyelesaiannya. Apapun, kita doakan agar dipermudahkan segala urusan mereka dalam menyelesaikan isu ini agar dapat ditamatkan dan tidak berbangkit semula. Jadi, itu sahaja video dari Mr. Letop kali ini. Jika korang belum lagi subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe dekat bawah tu dan jika korang suka dengan video ni, tekan butang like di tepi tu. Jumpa lagi dengan Mr. Letop, komuniti dunia hiburan. Jaga diri. Assalamualaikum.